Baik, kita teruskan Nasr 7 pagi ini dengan lintas langsung dari RTM Sabah bersama dengan Raswin Setia. Raswin, teruskan. Terima kasih Redwin di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kementerian Pembangunan Luar Bandar mengumumkan projek bekalan elektrik menggunakan sistem tenaga solar hybrid bernilai RM170 juta akan dibangunkan di daerah kecil Paitan. Projek tersebut yang dijangka dibangunkan tahun depan akan memberi manfaat kepada lebih 12,500 penduduk melibatkan kira-kira 2,500 rumah di kawasan itu. Menurut Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Seri Rina Mohamad Harun, pada masa ini projek itu dalam proses lantikan perunding dan akan mengambil masa 2 tahun untuk dibangunkan. Ia dijangka siap selewat-lewatnya tahun 2022. Dan salah satu masalah yang agak, yang bukan agak, memang kritikal di daerah Paitan ini adalah tentang bekalan elektrik. Dan sekarang ini dalam proses untuk pelantikan perunding. So ia telah pun diluluskan dan kita insyaAllah akan dilaksanakan mengikut proses-proses yang telah pun norma-norma prosedur yang biasa. Datuk Seri Rina berkata demikian kepada pemberita selepas majlis penyerahan bangunan pusat komuniti masyarakat Paitan daripada Yayasan Afat Rahman kepada Kementerian Pembangunan Luar Bandar di Kampung Batangon Darat, Paitan. Beliau yang turut maklum mengenai kadar kemiskinan yang tinggi di daerah kecil Paitan menghargai usaha Yayasan Afat Rahman untuk membina pusat komuniti ini bagi manfaat penduduk di kawasan tersebut. Projek pembinaan Institut Pendidikan Guru IPG Kampus Gaya Kota Kinabalu yang melibatkan pembinaan satu blok bangunan pentadbiran, Dewan Serbaguna dan Auditorium perlu disiapkan mengikut tempoh kontrak asal iaitu pada 15 Mac 2021. Projek pembangunan dengan kos hampir RM59 juta itu bakal memberi manfaat kepada lebih 700 pelatih di IPG tersebut. Menurut Timbalan Menteri Pendidikan Teo Ni Ching, pembinaan IPG Kampus Gaya ini ditapak seluas 2.83 hektar akan turut memberi manfaat kepada penduduk setempat khususnya penggunaan Dewan Serbaguna dan Auditorium yang mampu menampung hingga 1,500 orang dalam satu-satu masa apabila siap kelak. Tak tarik milik tapak 10 hari bulan tu. Jadi memang projek ini ready to go. Jadi kita harap dia boleh siap 2021 iaitu tarikh yang dijangka siap projek ni. Beliau berkata demikian kepada media selepas mendengar taklimat projek tersebut yang disampaikan Pengarah Pembinaan Pasukan Projek Khas 2 Jabatan Kerja Raya Malaysia Haji Wan Ahmad Syukiman Wan Jaafar di IPG Kampus Gaya Kota Kinabalu. Sementara itu, Menteri Pelajaran dan Inovasi Negeri Datuk Dr. Yusof Yaakob yang turut hadir dalam sesi taklimat ini berkata, Kerajaan Negeri sentiasa memberi perhatian serius kepada penyediaan prasarana sekolah di seluruh negeri. We are committed. Lebih lagi Hala Tuju Kerajaan Negeri Sabah yang baru ini di bawah kepimpinan Yang Berhormat Datuk Seri Mohd Syafie, salah satu subjek yang begitu serius ditekankan ialah adanya pendidikan yang baik untuk rakyat Sabah. Jelas Datuk Yusof, pihaknya akan memohon semula peruntukan di bawah Rancangan Malaysia ke-11 bagi kementerian itu yang sebelum ini diserap ke Kementerian Kewangan. Peruntukan tersebut akan digunakan untuk membaik pulih 587 buah sekolah daif di negeri ini. Kerajaan negeri mengalu-alukan kedatangan agensi persekutuan dan badan bukan kerajaan serta individu yang ingin turun padang menawarkan khidmat kemasyarakatan di negeri ini seperti program dakwah kawasan operasi produksi. Ini selaras dengan konsep turun padang oleh kerajaan negeri dalam memenuhi keperluan dan kehendak rakyat. Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafie Haji Abdul optimis produksi bukan sahaja dapat menyentuhi umah malah kepelbagaian agama dan bangsa di negeri ini. Selain itu, program kerjasama strategik Anjuran Kor Agama Tentera Kagat Angkatan Tentera Malaysia ATM, agensi-agensi kerajaan dan badan bukan kerajaan NGO itu wajar diteruskan pada masa akan datang dalam usaha memperkukuh keharmonian rakyat di setiap lokasi yang dikunjungi. Beliau menyatakan demikian dalam ucapan perasmian produksi di Masjid Makbul Pulau Mabur di Sempurna. Teks ucapannya dibacakan Pembantu Menteri Kewangan Sarifuddin Hatta.
Sementara itu, Timbalan Ketua Pengarah Operasi Kagat Brigadier Jeneral Datuk Haji Nawawi Haji Daud yang ditemui pemberita berkata, program ini bukan sahaja memberikan fokus kepada warga tentera malah turut melibatkan masyarakat keseluruhannya. Sasarkan ialah kepada seluruh masyarakat yang ada di Sempurna khususnya dan juga lebih khusus lagi di Pulau Mabul. Di samping itu kami juga mengadakan program di mana penempatan tentera berada. Di sini kita ada markas TAC 25 RMD, kita ada KD Seri Sempurna. Ya. Jadi fokus utama bukan sahaja kepada tentera tetapi kepada masyarakat awam. Dalam majlis ini, Brigadier Jeneral Datuk Haji Nawawi turut menyerahkan sumbangan kepada Madrasah Islamiah Makmur Pulau Mabul, antaranya wang tunai RM5,000 serta kelengkapan pengurusan jenazah, telekong, sejadah dan Al-Quran. Hospital Tuaran menjadi premis pertama menerima sijil pengiktirafan Hospital Bebas Sampah di bawah pihak berkuasa tempatan PBT. Sijil pengiktirafan itu disampaikan Timbalan Ketua Menteri Sabah Datuk Haji Jaujan Sambakong kepada pengarah Hospital Tuaran Dr. G. Mohan di Hospital Tuaran. Bercakap kepada pemberita selepas majlis penyerahan sijil pengiktirafan tersebut, Datuk Jaujan yang juga Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sabah mahu pihak pengurusan Hospital Tuaran mengekalkan tahap kebersihan premis sepanjang masa. Kita akan pantau. Mungkin every 2 years ke, kita akan pantau. Kalau kebersihan dia berkurangan, mungkin kita akan tarik balik pengiktirafan sijil bebas sampah ini. Katanya kegagalan mengekalkan tahap kebersihan yang ditetapkan PBT boleh menyebabkan sijil pengiktirafan bebas sampah ditarik balik. Sementara itu, pengarah Hospital Tuaran Dr. G. Mohan berharap pencapaian hospital tersebut akan menjadi contoh kepada pengurusan hospital lain dalam penjagaan tahap kebersihan premis. Ia penting bagi memberi keselesaan bukan sahaja kepada kakitangan hospital tetapi juga kepada pesakit yang menerima rawatan di hospital terbabit. Terdahulu, Datuk Jaujan turut melancarkan sambutan Bulan Kebangsaan peringkat Hospital Tuaran sebelum melawat ke ruangan penyediaan makanan hospital tersebut. Pejabat daerah Kecil Paitan diminta menyediakan laporan mengenai jumlah kampung dan penduduk yang tinggal dalam kawasan hutan simpan serta tanah rizab kerajaan, khususnya di Paitan. Pada masa sama, Pejabat Tanah dan Ukur Sabah diminta turun padang untuk membantu mendapatkan data tersebut bagi menyelesaikan masalah penduduk yang belum memperoleh geran tanah yang diduduki. Menteri Undang-Undang dan Hal Ehwal Anak Negeri Datuk Aidi Mokhtar berkata, laporan itu penting dalam menentukan jumlah sebenar penduduk yang masih belum dapat tanah dan geran selain mengeluarkan tanah diduduki daripada status kawasan hutan simpan dan tanah rizab kerajaan. Saya minta Tuan Dio sediakan laporan lengkap dan saya akan bawa kepada yang pengetahuan Yang Amat Berhormat Ketua Menteri, di mana di sana sini Yang Amat Berhormat bercakap kita beri keutamaan kepada orang-orang kampung untuk dapat tanah. Sebelum ini, communal title dia sudah batalkan. Dia mau kasih geran kepada orang-orang kampung yang menduduki tanah-tanah kerajaan ini. Beliau menyatakan demikian kepada pemberita RTM selepas melancarkan Koperasi Petani Desa Sabah Berhad, Kop Desa, di Pusat Komuniti Masyarakat Paitan. Dalam pada itu, katanya, syarikat berkaitan kerajaan GLC terlibat juga diminta untuk mengeluarkan tanah daripada hak milik mereka dan diserahkan kepada penduduk yang sudah lama mendiami sesebuah kawasan. Katanya sebelum ini kerajaan telah membatalkan konsep geran komunal kepada geran individu di 3 daerah di negeri ini, iaitu di Sempurna, Pensiangan dan Kota Marudu. Terdahulu dalam ucapannya, Datuk Aidi berharap pusat komuniti masyarakat di Paitan perlu dimanfaatkan sebaiknya dalam memajukan ekonomi penduduk daerah berkenaan. Setiausaha Persekutuan Sabah Datuk Samsuni Muhammad Nur mengadakan lawatan ke Wisma Persekutuan Sandakan semalam sempena program Walkabout untuk bertemu penjawat awam di peringkat akar umbi negeri ini. Pendekatan turun padang dan beramah mesra itu secara tidak langsung memberi impak positif khususnya aspek penyampaian perkhidmatan oleh agensi-agensi kerajaan di Wisma Persekutuan tersebut. Program ini juga antara lain untuk mengenalpasti masalah yang dihadapi khususnya pejabat jawatan kerajaan yang beroperasi di Wisma Persekutuan Sandakan sekaligus mencari pendekatan terbaik untuk mengatasinya.
Datuk Samsuni turut meluangkan masa melawat beberapa jabatan kerajaan di bangunan tersebut, antaranya Pejabat RTM Sandakan dan Pejabat Kesihatan Kawasan Sandakan selain beramah mesra bersama penjawat awam. Terdahulu, beliau menghadiri sesi taklimat dan perjumpaan bersama ketua-ketua jabatan di bilik mesyuarat Wisma Persekutuan Sandakan. Susulan penemuan mayat seorang lelaki tanpa kepala, kaki dan tangan di perairan Pulau Mengalum, Kota Kinabalu pagi Rabu lalu. Ketua Polis Daerah Kota Kinabalu, ACP Habibi Haji Manjinji berkata, proses bedah siasat belum dijalankan kerana menunggu majikan bot nelayan dari Brunei Darussalam yang dijangka tiba di Kota Kinabalu semalam bagi proses pengecaman mayat. Ketika dihubungi pemberita RTM di Kota Kinabalu, ACP Habibi berkata majikan bot nelayan yang karam itu hadir untuk membuat pengecaman kerana dikatakan ada antara pekerja bot yang tenggelam pada 5 Ogos lalu memakai baju berwarna kuning ketika hari kejadian. Menurut ACP Habibi, mayat lelaki tanpa pengenalan diri itu ditemui polis bantuan pelantar minyak ERB West Petronas berhampiran Pulau Mengalum. Kira-kira pukul 11 pagi, pasukan polis marin Kota Kinabalu menemukan mayat lelaki itu yang memakai baju tip berwarna kuning dan berseluar hitam. Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso Sabah mencatat 195 kes kemalangan ketika dalam perjalanan ke tempat kerja setakat awal tahun ini hingga Julai lepas. Jumlah itu meningkat 31 kes daripada 164 kes berbanding tempoh sama tahun lalu. Sehubungan itu, Pengarah Perkeso Negeri Sabah Dr. Muhammad Ali Hindia berkata, Perkeso dengan kerjasama Institut Penyelidikan Keselamatan Jalan Raya Malaysia MIROS mengadakan program Commuting Safety Support melibatkan 18 pekerja hotel Grandis di Kota Kinabalu. Beliau yang ditemui dalam program ini optimis sekiranya program ini dijalankan secara berterusan ia mampu mengurangkan risiko kemalangan ketika dalam perjalanan ke tempat kerja. Statistik menunjukkan setiap tahun peningkatan secara umumnya peningkatan kemalangan jalan raya ini dari masa ke semasa meningkat. Lebih-lebih lagi pemanduan motosikal secara purata kemalangan berlaku direkodkan sebanyak 13 kes sehari. CSSP bertujuan memudahkan pengurusan keselamatan perjalanan yang baik dalam kalangan majikan, mengurangkan kadar kemalangan perjalanan serta meningkatkan tahap kesedaran, pengetahuan dan kemahiran pekerjaan terhadap keselamatan perjalanan. Sementara itu, Pegawai Penyelidik Penganalisa Kemalangan MIROS, Kap D. Wing mengalu-alukan penglibatan syarikat dan agensi swasta lain dalam CSSP 2019 dalam usaha mempertingkat kesedaran keselamatan pemanduan di Sabah. Saya harapkan semua company pun volunteer untuk adakan program macam ini supaya mereka boleh bagi semua penunggang motosikal boleh dapatkan pengetahuan ini untuk macam mana mereka boleh meningkatkan tahap keselamatan mereka. Para peserta yang ditemui turut menyambut baik penganjuran program ini. Dia banyak membantu untuk semua rider-rider dari segi keselamatan dan pengetahuan yang penting macam ini. Latihan untuk cara-cara membawa motor itu banyak manfaatlah kepada semua penunggang-penunggang motosikal. Program dua hari yang berakhir semalam turut melibatkan demonstrasi pemeriksaan keselamatan motosikal dan teknik menunggang motosikal serta cara mengenal pasti pemetaan bahaya jalan raya. Sekian paparan berita dari Sabah untuk pagi ini. Kembali kepada Redwin di Angkasa Puri. Silakan Redwin. Baik, terima kasih Raswin untuk laporan dari RTM KK itu tadi.